Oke, sekarang pemasangan paling mudah. Kita nak pasang, nak tukar fuel filter. Sebab lalang aku dah buka enjin, dah buka semua. Memang kalau nak tukar benda ni satu seketul ni, memang kena barai sebab dia ada dekat bawah tank. Ini alamak ni. Inilah benda yang nak tukar. Ada dekat bawah tank. Okay, dua sambungan ni je. Kena buka dua sambungan ni je. Sambungan ni satu, sambungan ni satu. Ada skru tiga. Kat sini. Dah boleh buka enjin. Kalau ikut manual, fuel filter ni kena tukar setiap RM20,000. Tapi aku punya fuel filter ni rasanya dah RM30,000 kot. Nak tukar dia senang je. Buka aje lah semua benda yang sebersangkutan ni. Bawah. Memang akan keluar minyak petrol sikit lah daripada fuel filter. Cabut je. Cabut saja klipnya. Inilah rupanya fuel filter lama. Minyak ni keluar. Ni yang baru. Baru dan lama. Ni bajaj punya lah. Okay. Ini masuk saja. Sampai di lock. Ya, ada bunyi tu. Pastikan locknya kemas. Okey. Ini satu lagi dekat pada apa? Pada body. Dah, itu saja untuk fuel filter. Semudah ABC. Tapi nak buka tank ni, ni masa lah. Setengah jam lebih kurang boleh. Okey, itu saja. Bye bye. Terima kasih kerana sudah menonton. Jumpa lagi next video.